MCA menubuhkan kabinet bayangan bagi memantau pentadbiran dan prestasi 9 kementerian di negara ini. Presiden MCA Datuk Seri Ir Dr. Wee Kasyong berkata jawatan kuasa pemantau terbabit dibahagi kepada kumpulan pemantau hal ehwal dalam negeri serta pertahanan, pembangunan ekonomi, kemudahan asas dan pembangunan, kerajaan tempatan, pembangunan bandar dan luar bandar, pendidikan, kesihatan dan alam sekitar, telekomunikasi dan multimedia, wanita, keluarga dan pembangunan masyarakat, serta keharmonian antara etnik, belia dan sukan. Kata Kasyong, kumpulan itu terdiri daripada pemimpin muda, pakar berpengalaman dalam pelbagai bidang dan dibimbing oleh ahli senior dalam parti terbabit. Jadi jawatan kuasa pemantau ini merangkumi pakar rujuk. Sebagai contoh ya, kalau bidang ekonomi, kita kena mendapat hikmat pakar rujuk kita yang ada terdiri daripada profesor di universiti, pakar ekonomi, mereka arif tentang SME dan sebagainya. Dan pada waktu sama kita, ia akan dibimbingi oleh orang yang dikatakan lebih senior dalam parti. Dan pada waktu yang sama kita pilih daripada kalangan orang muda yang juga berpendidikan tinggi. Orang inilah patut kita beri mandat untuk memantau, dan bukan seorang saja, satu jawatan kuasa khas merangkumi berapa orang untuk kita memantau setiap satu. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena sambutan ulang tahun ke-70 MCA di Ibu Negara pada Sabtu.